Di Terengganu, dua lelaki didenda RM8,000 setiap seorang oleh Mahkamah Majlis Setiu atas kesalahan menyeludup 228 keratan karkas babi bernilai RM246,240. Majistret Ainis Abu Hassan Syari menjatuhkan hukuman itu kepada S. Devara Junaidu, 38 tahun dan P. Ravidran, 45 tahun selepas kedua-duanya mengaku bersalah. Mengikut pertuduhan, kedua-dua tertuduh didakwa memiliki 228 keratan karkas babi yang dijumpa di dalam lori kontena sedut beku tanpa kebenaran Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri Terengganu. Kesalahan itu dilakukan di tepi jalan Kampung Pak Kanca Setiu pada jam 3.30 pagi 9 November tahun lalu. Bagi kesalahan itu, kedua-dua tertuduh didakwa melakukan kesalahan mengikut Kaedah 5-3 Kaedah-Kaedah Binatang Kawalan Penyembelihan 2009 dan boleh dihukum di bawah Kaedah 17 Kaedah-Kaedah Binatang Kawalan Penyembelihan 2009 yang membawa denda maksimum RM10,000. Mahkamah turut memerintahkan karkas babi yang dirampas dilupuskan secara tanam oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri Terengganu.